lokasi yang sama eh. Tempat lokasi kejadian yang sama. Kalau ada merah lagi memang abang nak bawa champion abang. Kalau ada merah lagi memang champion. Maka macam nelamat tak batak kesatan. Nak minta jembatan. Nak kawan luaan. Luaan balo-balo. Ipa bayain balo. Tak ada bersadu. Apa khabar korang guys? Agak korang semua sihat guys. So pagi ni cuaca agak mendung guys. Di Port Klang agak mendung guys. So hari ni 16 hari bulan. 16 hari bulan 8 tahun 2020 hari Minggu guys. So inai buat jar repeat lah guys. Tak semesti semalam dapat seko, hari ni tak boleh dapat banyak kan. Tak repeat tak tahu guys kan. Okay guys. Wajah harap korang enjoy lah tengok video semalam kan. Wajah ada share untuk apa, kerapu harimau masak steam kan. Okay guys, so Wajah pun dah nak sampai dah dekat Kolam Puaka ni. So hari ni oh boleh tahan juga orang. Ramai juga kan, ramai juga guys hari ni. Okay, apa pun kita usaha sehingga ke masa yang terakhir guys. Apa dah kan, tak dapat bangau tu standard lah, biasa lah. Apa ada masalah guys kan. Okay guys, bye bye, jumpa kat dalam, check it out. Okay guys, nak mula lah. Pukul 9 Wajar duduk tubuh asal. Nanti wajar gantung ni guys, belanak dengan udang. Walaupun semalam gasak belakang, tapi dia tak pergi belakang. Kita stay kat sini. Tengok apa cerita. Mana ni? Bunyi! 9 Dah. Agak-agak tuah depan ni guys. Agak-agak dia masuklah depan ni. Kan? Sampai tu mata kita memahati di belakang. Gasak tak belakang. Ay. Bapak kau semalam dah gasak, inai kau turun pula. Dia lari landasan lah guys. Landasan, terlari landasan. Tengok guys, ada sambutan tak kat depan ni?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bengkok. Lah anak seko dia makan ni. Alhamdulillah. Terima kasih bang. Strike yang pertama guys. Strike yang pertama. Alhamdulillah, syukur pada Allah. Alhamdulillah guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah guys. Oh, jenah bantal dia. Kayu bang, pam tu bang. Oh, jenah bantal dah makan lah. Besar ni, besar. Besar. Besar, besar, besar bang, besar bang. Bantal, bantal, bantal. Jenah bantal. Oh. Oh, jenah bantal memang ganas. Pam tu. Pam. Pam pak. Oh, ganas bang. Bawa duit keras sikit nanti. Ah, kau. Ha. Oh. Seronok. Gitu dia guys. Aksi, aksi. Oh, mana dia? Masih tak kelihatan lagi. Oh. Kontrol bang, kontrol, kontrol. Posisi dah betul lah depan, tak bagus tanah. Okey bang, celup. Celup tangguk. Lagi lagi. Oh, yes. Yes, alhamdulillah. Janji ikan dah naik, okey. Oh, ikan. Oh, naik hujung tarik. Aksi guys. Bagian depan abang tu. Oh, steady. Jenah bengkok dengan penangan. Tu dia, jenah bengkok. Oh, jenah bengkok. Oh, naik juga. Alhamdulillah. Bang, lokasi yang sama eh. Tempat lokasi kejadian yang sama. Kalau ada merah lagi memang abang champion lah bang. Kalau ada merah lagi memang champion lah. Ni jenak bengkok ni bang. Jenak bantal ni. Tak ada pun sadu. Okay bang, jaga bang. Alright, itu dia guys. Memang champion lah. Posisi pun baik. Apakah itu? Masih lagi belum timbul. Guys, dengar guys, itu bunyi steamnya. Champion, champion. Kayu bang, kayu. Kayu. Bengkok ni bantal. Jenah bantal. Jenah bantal guys. Suara nampak. Jenah bantal. Jenah bantal. Itu dia guys dalam air. Jenak bantal. Itu dia. Steady, steady, steady. Celup ke bang? Slow and steady. Slow and steady. Ambil kau bantal gengs. Bantal guys. Mana? Itulah membuatkan korang tak boleh tidur malam apabila mendengar bunyi drag. Champion, champion, champion guys. Itu dia guys. Itu dia. Dia tak mau menyerah kalah lagi. Masih bertarung. Masih bertarung. Sehingga ke tenaga yang terakhir. Dia masih tak nak masuk lagi. Celup je bang. Steady. Nanti abang tu tarik sendiri ikan dia. Mana itu? Mana? Dah depan lah. Dah depan. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Jenahak bantal, guys. Jenahak bantal. Abang ni berjaya mendaratkan jenahak bantal. Alhamdulillah. Ini minggu jenahak day, bang. Minggu lepas itu merah day, kan. Tarik, guys. Lubuk hadapan. Waduh, dia tengah melarik. Oh, dia tengah tarik. Dia tengah apa kali tu? Oh, tu dia. Oh, dia nak bantal ni. Dia nak bantal, guys. Berjaya akhirnya. Gasak, guys. Gasak, guys. Belakang gasak, guys. Belakang gasak, guys. Alamak, sebelah otai yang banding, guys. Belakang. Aduh, kena kukulu. Asyik, man. Putus lah. Kita tengok angka ni. Angka dapat jenah hak bengkok lah. Champion lah. Guys, nampak, guys. Air laut pun dah pasang, guys, belakang. Yo, guys. Air laut nak pasang. Guys. Sorry, guys. Guys. Kita mati, guys. Oh, lama. Steady, guys. Steady. Naga ni. Naga. Alamak, bang. Putus, guys. Naga keramat, guys. Naga. Ya ke jenahak? Okay, guys. Di waktu hujan. Masih beraksi, guys. Abang baju purple, guys. Di waktu hujan, guys. Dalam puas ketiga, hujan, guys. Abang ni masih beraksi. Nampak, guys. Steady, guys. Jenahak bantal, guys. Guys. Jenahak bantal, guys. Masih beraksi. Hujan lebat, guys. Jenahak bantal, guys. Hujan lebat. Beraksi. Hujan lebat di kanan. Hujan, guys. Makan, guys. Sini makan, sebelah sana makan. Masih belum naik lagi sebelah ni, guys. Makan kuat. Makan jenahak. Bo, depan sikit, bo. Jangan kena batu. Depan sikit. Mari. Kasih masuk. Kita naik tu. Bang. Tolong, bang. Okey. Banyak besarlah. Kaulatlah ini ikan. Jenahak dia tengok. Tak apa. Banyak kau lah. Tengok jenahak kan, gosok kan. Banyak syok lah. Hujan-hujan pun hentam lah. Nampaknya, guys, dekat situ ada aksi. Aksi waktu hujan.
Waktu hujan pula ikan menggila, guys. Ikan menggila di kala hujan. Steady, bang. Yes, saya tanya, bang, masih senyum. Ha, lama, guys, nampak, guys. Waktu hujan lebat, guys. Ikan lapar. Ikan lapar. Ganas lah, ganas. Abang tangguk celup ya, bang. Nanti abang tu masukkan. Kaci lah. Alhamdulillah. Kaci pun okey. Kaci pun kaci lah. RM10 siapa mau bagi. Okay. Oh, hujan, hujan. Hujan, beraksi abang ni, beraksi. Oh. Ketika hujan. Ketika hujan, guys. Ikan lapar. Orang pun lapar. Ha, itu dia. Itu dia abang ni beraksi. Yes. Ah, mana dia? Mana dia? Bantal tu. Liarlah. Steady, steady. Masuk ke dalam tangguk. Kaci kiak lah. Jadilah, sudah dapat RM10. RM10 dalam tangan. Gua lambat ni hari. Gua datang sebab gua nak cabar awak jas ni. Berapa ekor dah dapat? Itu datang lewat tu. Datang lewat sikit. Petang apa eh? Petang, cantik. Ni si petang, si petang, guys. Cantik, guys. Wajah si pagi dapat seko. Dia tengok papa petang. Nanti di WhatsApp lah gambar dia. Dia WhatsApp. Tu. Naik sadu. Abang Bob naik sadu. Naik sadu. Ambil kau. Gedabak. Guys, dah makan, guys. 20 ekor buang tadi. Siapa naik? Ini orang champion. Kan. Bantal-bantal. Bantal. Bantal. Ya, awak dia ni. Ini petang pun gasak, guys. Petang. Pagi naik slow sebab cuaca mendung. Guys. Berlari. Berlari wajah, guys. Masuk kereta. Basah. Dah habis lah, guys. Muka. Ngam-ngam cik mata je, guys. Berkilat. Okay, so guys. Dah berakhir. Dah berakhir. 5 jam wajah kat sini. Kan. Menyaksikan. Pagi ni. Tak macam semalam, guys. Semalam yang di mana? Semalam kat dekat lubuk, dekat surau ataupun kat belakang, kan, gasak. Tapi hari ni dia tak berlaku, guys, macam semalam, kan. Hari ni banyak yang termenung, kan. Ikan dah buang banyak, cuma ikan tu tak buka mulut, kan. Jadi starting bila Wak Jah nak keluar tadi, okey, Wak Jah dia rakam waktu asyik hujan. Wak Jah stay 1 jam tengok, kan. Dia dah dalam pukul 3 lebih, kan. Dia baru ada nak buka, start buka mulut. Ni siapa yang petang bawa ke malam memang champion lah, guys. Kan, ikan tu nak start buka mulut, kan. Sebab dia buang bantal, bengkok, sado, kan. Siapa masuk petang malam okey lah. Kan, hujan lebat, guys. Kan, hujan lebat pun seronok tengok dia orang main aksi, kan. Okey, guys, itu je cerita kita hari ni. Kita jumpa lain minggu lah, guys, kan. Lain minggu lah. Besok dia orang kata Monday Blues. Itu yang susah tu. Okay, guys. Jaga diri baik-baik. Majulah sukan memancing untuk kita semua. Ingat, kan. Masuk kolam, bangau tu confirm, guys. Dapat seekor tu nasib. Kan. Kalau menggasak tu champion. So, hari ni, Wak Jah dapat seekor juga. Macam semalam. Tapi semalam tu seekor tapi sekilo. Hari ini alhamdulillah dapat bantal 3 kilo. Itu je lah kekasih awal dan akhir jamaah abdillah. Okey jugalah, guys, kan. Seekor. Lain orang kan langsung tak ada ekor, kan. Tu adab mancing lah. Okay, guys. Bye-bye. Love you. You are a champion.